Alhamdulillah dengan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memanjatkan syukur kepada Allah dapat kita menunaikan fardu solat asar pada hari yang bahagia ini. Kita berada pada hari Jumaat daripada bulan Syaban, yang minggu pertama daripada bulan Syaban. Maka ini adalah masa-masa yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Masa-masa yang dirahmati oleh Allah. Maka kita mengambil kesempatan ini untuk kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keampunan daripada segala dosa, dan kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Kita berdoa agar Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dan kita berdoa juga agar Allah selamatkan kita daripada segala musibah, daripada segala bala dan wabak, daripada segala jenis azab di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa agar Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis masih membicarakan tentang apa yang disifatkan dengan ilmu mukasyafah. Dan beliau mengatakan ilmu ini merupakan ilmu yang mana seseorang itu mendapatinya setelah dia mensucikan dirinya daripada segala sifat yang terkeji. Yani apabila seseorang mensucikan dirinya daripada segala sifat yang terkeji, maka dia mewarisi ilmu yang dia tidak mengetahui. Dan ini berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quran Al-Karim yang mana Allah mengatakan ittaqullah wa yu'allimukumullah. Yani bertakwalah kamu kepada Allah, nescaya Allah akan mengajar kepada kamu. Maka Imam Ghazali mengatakan dia adalah cahaya yang mana Allah meletakkan dalam hati seorang mukmin, yang mana dengannya dia dapat memahami akan Allah Subhanahu wa taala dan sifatnya, dan memahami apa yang dimaksudkan di sebalik syariat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang ini kita mengatakan dia telah sampai kepada maqam yang dikenali sebagai maqam ma'rifah. Jadi kita telah membicarakan sampai di sini. Seterusnya beliau mengatakan wa yakashifu min dhalika al-ruhi umurun katsiratun kana yasma'u min qibali asma'illah fa yatawahhamu laha ma'aniyan mujmalatan ghayra muqtadimah. Fatataliqu idaka hatta tahsul al-ma'rifat al-haqiqiyah bidatillahi ta'ala. Yani penulis ini mengatakan Subhanahu wa ta'ala dan dia mensucikan dirinya, maka Allah memberikan kepadanya cahaya hidayah, yang mana dengan cahaya hidayah ini dia sampai kepada tahap keyakinan dan memahami apa yang dimaksudkan dengan hakikat, apa yang dimaksudkan akan Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang dimaksudkan dengan mengenali akan Allah Subhanahu wa taala. Ini semua yang dapat difahami melalui hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa bi hukmihi fi khalqid dunya wal akhirah, wa bi hikmihi fi khalqid dunya wal akhirah, wa wajhi tartibihi lil akhirati 'ala dunya, wal ma'rifatu bi ma'na nubuwwah wan nabi. Dan beliau mengatakan begitu juga dia dapat memahami hikmah di sebalik ciptaan dunia dan akhirat. Maka di sini penulis ini mengatakan satu orang itu dapat memahami akan hikmah di sebalik penciptaan dunia dan akhirat.
hikmah di sebalik ciptaan manusia. Dan begitu juga tentang hukum ahkam yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum itu penulis membicarakan tentang keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seseorang itu sampai ini kepada tahap ini keyakinan, dia mengenal kepada Allah, ma'rifah, sampai kepada tahap keyakinan dan memahami di sebalik perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Dia memahami hikmah di sebalik penciptaan dunia, penciptaan akhir, penciptaan langit dan bumi. Jadi ini semua bersangkut paut dengan ilmu mukasyafah. Jadi sekali lagi, ilmu mukasyafah ini maksudnya dialah ilmu yang diwarisi disebabkan ketakwaan. Yani Allah Subhanahu wa taala memberikannya sebagai satu hadiah. Allah memberikan cahaya hidayah disebabkan ketakwaannya kepada Allah, disebabkan mujahadah. Maka Allah mewariskan kepadanya ilmu yang mana dengannya dia dapat memahami perkara-perkara yang di sekitarannya. Dia dapat memahami apa yang tersembunyi daripada rahsia. Maka di sini penulis membicarakan tentang jenis dari ilmu ini. Yani apa yang dimaksudkan seorang yang mewarisi ilmu seperti ini. Maka dia dapat memahami perkara yang tidak dapat difahami oleh ramai orang. Semalam saya membicarakan tentang kisah Nabi Musa dan Khidir. Dan kisah Nabi Musa dan Khidir ini adalah salah satu daripada kisah yang menerangkan ilmu ini. Sebab kalau kita lihat dalam suratul Kahfi, kebetulan kita pun pada hari Jumaat hari ini disunatkan kita baca suratul Kahfi. Dalam suratul Kahfi ada 4 kisah. Salah satu daripada kisah adalah kisah Nabi Musa dengan Khidir. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Musa AS, kamu akan jumpa orang ini Majma'al Bahrain, di tempat dua lautan bertemu. Jadi seperti mana kisah semalam saya mengatakan, dia membawa baldi, letak air, dalam letak ikan. Jadi perintahnya adalah apabila ikan itu keluar daripada baldi, kat situ akan jumpa dia. Jadi dia bawa baldi, dalam ada air, dalam air ada ikan, dengan hamba dia satu. Jalan, ikan tak keluar. Jadi dia mengatakan kepada hambanya, kita nak sampai kepada Majma'al Bahrain, yakni kepada tempat ini dua laut bertemu. Kita belum sampai lagi. Tapi bila dah sampai, tak jumpa pula, ikan masih ada kat dalam. Akhirnya mereka tertidur. Jadi bila tertidur, ikan pun keluar, tak perasan. Jadi mereka jalan, lepas itu tak tahan lapar, tengok ikan dah tak ada, kena patah balik. Itu kisah ini Allah ceritakan dalam maksudnya ini susah nak jumpa Nabi Khidir ini, susah. Akhirnya jumpa. Dan Allah Subhanahu wa taala apabila menyifatkan Khidir AS, Allah mengatakan abdun, dia adalah hamba yang mana allamnahu min ladunna ilma, kami mengajarkan kepada dia di sisi kami ilmu. Jadi di sini para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali ini adalah ilmu yang dikenali, beliau menamakan di sini ilmu mukasyafah. Sebagian ulama mengambil kisah ini Nabi Khidir AS mengatakan ilmu ladunni. Yani maksudnya ada di sini ilmu yang Allah memberikan kepada manusia dalam bentuk inspirasi. Dan ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada hamba-hambanya yang bertakwa, yang mana hamba-hambanya dapat memahami perkara yang orang biasa ini tidak dapat memahami. Mereka dapat melihat apa yang orang biasa ini tidak dapat melihat. Jadi kisahnya adalah Nabi Musa AS apabila masuk ke dalam kampung, dia naik sampan. Nabi Khidir AS ini pecahkan sampan. Nabi Musa AS mengatakan, bagaimana kau pecahkan sampan ini? Kesian ini, sampan ini orang miskin punya, kau pergi pecahkan. Khidir AS ini mengatakan, tidakkah aku mengatakan jangan tanya. Kalau kita lihat kisah dalam suratul Kahfi, Nabi Musa AS nak ikut Nabi Khidir tapi dengan syarat. Dia mengatakan, apa aku buat, jangan tanya. Maka Nabi Musa AS mengatakan, baiklah, kau pecahkan sampan. Terus masuk ke dalam kampung, dia tangkap ini budak kecil, dibunuh. Nabi Musa AS tak boleh tahan, mengatakan, macam mana ini? Engkau melakukan satu kemungkaran.
Bagaimana kau bunuh ini budak ini yang kecil? Khidir AS mengatakan, tidakkah aku mengatakan apa aku buat dengan tadi? Nabi Musa AS mengatakan, baiklah. Yang kali yang ketiga, mereka masuk ke dalam kampung, ada tembok nak jatuh, dan orang kampung ni semua bakhil, tak nak kasih makan. Diorang dalam kelaparan, minta makan, tak ada orang kasih makan. Lepas itu Khidir AS lihat ini ada batu nak jatuh, dia betulkan. Nabi Musa AS mengatakan, engkau dah betulkan tembok ini, mintalah sesuatu. Kita ni dah lah tak ada makan, tak ada minum. Orang kampung ini bakhil, tak nak kasih kita apa-apa. Sekurang-kurangnya kau minta lah upah. Dia mengatakan, ini adalah kali yang terakhir aku bersama kau, sebab kau tanya. Tapi dia menceritakan, tapi sebelum ini kita pisah, aku akan ceritakan kepada kau. Sampan ni dia mengatakan, kisah dia panjang kan. Sampan ni adalah tempat yang mana ada raja yang zalim. Dia nampak sampan orang miskin, dia ambil. Maka Khidir AS ini memecahkan sampan supaya tidak diambil ini oleh raja yang zalim. Tapi selepas itu mereka dapat betulkan balik dan gunakan sampan itu sekali lagi. Yang kedua, dia mengatakan budak tadi kalau dah besar akan menyebabkan ibu bapanya kufur, maka aku bunuh dia. Masya Allah, ini luar biasa. Yang ketiga, dia mengatakan aku betulkan tembok sebab di bawah tembok ini ada harta anak yatim, dan bapanya adalah orang soleh. Maka kalau tembok itu jatuh, orang akan curi harta mereka. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan ilham kepada anak yatim itu. Nanti bila mereka membesar, mereka akan mengambil dari harta daripada bawah tembok tadi. Maka aku betulkan tembok tadi. Jadi ini adalah perkara yang sangat luar biasa, yang mana Islam ini mengajarkan kepada kita ada jenis-jenis ilmu yang diwarisi, yakni Allah Subhanahu Wa Taala memberi sebagai rahmat kepada hamba-hambanya yang beriman dan bertakwa dan sentiasa menyucikan hati mereka. Dari di sini Imam Ghazali ini mengatakan kepada kita, ini adalah ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ulama kita mereka mengatakan ilmu ladunni, seperti mana dalam Al-Quran Allah mengatakan, "'allamnahu min ladunna ilma." Kami mengajarkan kepadanya min ladunna, di sisi kami. Ittaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah, maka Allah akan mengajar kamu, yakni ilmu yang kamu tidak mengetahui. Maka di sini ulama kita mengatakan ada ilmu yang kita tak dapat daripada kitab, yang kita mendapati apabila kita mentaati akan Allah, maka Allah memberi. Ini yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali mukasyafah. Maka dia memberikan misal seperti apa hikmah kita dapat memahami hikmah di sebalik ciptaan dunia ini, hikmah di sebalik ciptaan manusia, dapat memahami apa yang dimaksudkan dengan wahyu, dapat memahami kepentingan agama. Kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan dalam hati seorang kepentingan dalam agama. Kita lihat orang ini luar biasa, dia dapat amal agama dengan mudah, dia sampai kepada keyakinan, iman dia kuat. Apa dia buat? Kadang-kadang yakni Allah Subhanahu Wa Taala memberikan taufik. Sebahagian orang Allah sayang kepada mereka, maka Allah meletakkan cahaya hidayah ke atas hati mereka. Maka ini adalah pemberian yang besar yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab ulama kita mengajarkan kepada kita doa, Allah maftah alaina futuhal arifin wa ilhamal mukarrabin. Jadi ya Allah, berikanlah kami yang futuhal arifin. Futuhal arifin ini maksudnya pembukaan yang diberikan kepada mereka-mereka yang sampai kepada maqam ma'rifah. Ini dia yang disebutkan oleh Imam Ghazali. Wa ilmal mukarrabin, dan juga ilmu yakni manusia-manusia dekat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka beliau mengatakan wa wajhi tartibil akhirah ala dunya, yakni kepentingan akhirat atas dunia. Satu orang itu memahami dengan keyakinan akan kepentingan akhirat, dan dia tidak melihat ini kepada dunia. Wal ma'rifatu bi ma'na nubuwah wan nabi, dan dia memahami apa yang dimaksudkan dengan kenabian dan memahami akan nabi. Wa ma'na al-wahyi, dia dapat memahami maksud daripada wahyu. Wa ma'na syaitan, apa yang dimaksudkan dengan syaitan. Wa ma'na lafzil malaikati wasyayatin, dia sampai kepada tahap keyakinan dan dapat memahami siapa itu para malaikat, siapa itu syaitan. Ada sebahagian dari ulama kita
Mereka diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kasyf, yakni mereka dapat lihat kepada jin. Kalau di Yaman terkenal ini Habib Abdullah Syatiri, beliau ini ada kelas jin, yakni jin duduk dalam kelas. Jadi beliau apabila mengajar, dia ada khusus manusia, ada kelas untuk manusia, ada kelas untuk jin. Orang macam ini pun ada. Cuma kita kat sini mungkin kita tak pernah dengar ya. Pernah tak kita dengar satu orang ada jin kat sini? Mungkin ada, tapi biasanya mereka tak nak orang tahu. Nanti jadi fitnah pula. Tapi kalau dekat Yaman, ramai yang ulama yang terkenal kat sana. Jin duduk dalam kelas. Jin yang belajar ilmu fikih. Macam kita belajar juga. Jin pun belajar. Sebab jin ini dia adalah umat Nabi SAW. Dia ikut kepada syariat Nabi Muhammad. Jadi apa yang kita belajar daripada rukun-rukun salat, dia pun salat juga. Dia pun belajar juga Fatihah. Dia belajar iaitu tumanina dan salat dan sebagainya. Jadi sebagian dari ulama, bagaimana mereka dapat lihat ini? Ini adalah pemberian daripada Allah. Pemberian kasyf. Begitu juga ada ulama-ulama yang tak lama meninggal. Ada satu hamba Allah ni ceritakan saya tentang Habib Abdul Qadir Segaf. Ini saya nak ceritakan sikit sebelum saya berhenti ya. Ini kita nak lihat misal. Saya punya jiran, dia ini nak beli rumah, kisah kat Singapura, dan ini berlaku pada tahun 80-an. Dia nak beli rumah. Lepas itu, bila dia nak beli rumah, ejen mengatakan kepada dia, awak ni nombor 4 queue, nombor 4. Mengatakan, ya Allah, nombor 4 ini besar kemungkinan ini saya tak dapat ini rumah. Cuba bayangkan kita nak beli rumah, kita nombor 4. Maksudnya nombor 1 ada bayar, nombor 2 ada bayar, nombor 3 ada bayar. Jadi maksudnya kalau bayar yang pertama tak beli, baru bayar yang kedua ada can. Bayar yang kedua tak beli, baru bayar yang ketiga ada can. Cuma saya nombor 4. Macam mana ini? Confirm yang ini tak dapat. Confirm. Jadi dia sedih. Jadi bila dia sedih, kebetulan pada ketika itu Habib Qadir Segaf ada di Singapura. Dan kebetulan mereka saudara. Ini yang ceritakan saya orang ini sebab dia jiran saya. Jadi dia pergi kepada Habib Qadir Segaf. Habib Qadir Segaf lihat muka dia, tahu awak ada masalah. Memang betul kan? Dia mengatakan, saya ada masalah. Apa masalahnya? Dia mengatakan, saya nak beli rumah ni betul-betul cantik dan murah ke gini dan gini, tapi saya nak mempat dalam queue. Besar kemudian saya tak dapat. Habib Qadir Segaf mengatakan, awak akan dapat. Dia mengatakan itu rumah awak dapat. Jadi dalam hati dia mengatakan, macam mana ni saya nombor 4 ni, macam mana saya nak. Lepas 1 jam ini ejen call. Ejen call, you want to buy the house or not? Jadi dia terperanjat. Dia bilang ajib. Dia mengatakan, ya. Saya nak beli. Akhirnya dia beli. Tapi selepas itu ini dia tak faham ini. Bagaimana ini Habib Qadir Segaf ini mengetahui. Nampak tak? Lepas itu dia menanyakan kepada saya pula. Saya cakap, saya pun tak tahu. Tapi ini kadang-kala kita mengatakan kasyf. Yani Allah Subhanahu Wa Taala dia memberikan kepada sebahagian daripada hamba yang beriman sesuatu yang tidak diketahui oleh orang lain. Ini pemberian daripada Allah. Pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini adalah daripada misal yang kita mengatakan sebahagian daripada para aulia, mereka diberikan perkara ini yang dikenali sebagai kasyf. Begitu juga sahabat-sahabat Nabi SAW. Kita ada kisah yang masyhur tentang Sayyidina Umar Al-Khattab. Sayyidina Umar Al-Khattab, dia dekat Madinah, dia dapat tahu apa yang berlaku di Azerbaijan. Macam mana? Dia sedang memberikan khutbah. Dia mengatakan, ya Sariya al-Jabal, ya Sariya al-Jabal. Dia mengatakan, wahai Sariya. Sariya ni nama general army dekat Azerbaijan. Berapa jauh? Zaman dahulu mana ada live telecast kan? Kalau zaman sekarang mungkin orang boleh pakai apa? Boleh pakai Facebook Live. Tapi zaman dahulu ini tidak ada, wala Facebook wala YouTube. Dia dekat atas mimbar, dia mengatakan, ya Sariya al-Jabal. Wahai Sariya, lihat belakang gunung. Lihat belakang gunung, lihat belakang gunung. Jadi Sariya ini dia mengatakan, aku dengar suara Amirul Mukminin. Aku pun pergi kat belakang gunung, rupanya apa? Musuh sedang sembunyi nak attack ni. Sayyidina Umar Al-Khattab ini dekat Madinah dapat lihat ini macam live telecast gitu. Macam drone.
Macam mana kita nak terangkan? Dan ini berdasarkan riwayat yang sahih. Syekh Ibn Hajar mengatakan dalam kitabnya Al-Isabah. Ini bukan cerita dongeng. Ini diriwayatkan dengan sanad. Bagaimana sahabat Nabi SAW dapat dan melihat dari perkara ini. Maka ini adalah firasah. Hadis Nabi SAW Nabi mengatakan, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Takutlah kamu dengan firasah seorang mukmin. Dalam hadis Nabi SAW Nabi mengatakan firasah, fa innahu yanzuru bi nurillah. Dia lihat dengan apa? Dengan cahaya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di sini Imam Ghazali memberikan misal, seseorang itu apabila diberikan cahaya ini, maka Allah yang meletakkan dalam hatinya pintu kepahaman, yang mana dia dapat memahami hikmah di sebalik ciptaan. Dia dapat yang memahami akan malaikat dan syaitan, memahami wahyu dan kenabian. Maka ini adalah nikmat yang besar yang Allah memberikan kepadanya. Dan ini adalah ilmu. Ilmu yang dikenali sebagai ilmu mukasyafah. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini dan kita akan sambung pada pengajian yang akan datang. Akhir sekali kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah memberkati kita dalam bulan Syaban dan sampaikan kita pada bulan Ramadan dalam keadaan yang sihat wal afiah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu